makna dunia sirna daripada ujian. Kekalahan Rom dan Yahudi tidak bermakna dunia aman tanpa peperangan. Dunia terkenal sebagai tempat ujian. Ia menjadi penentu kepada syurga dan nerakanya seseorang. 7 tahun. Itulah tempoh waktu yang diberikan Allah untuk manusia merasa keamanan. Hidup di bawah pemerintahan Nabi Isa AS. Hidup berpaksikan agama Tauhid. Namun manusia akan kembali diuji setelah berakhirnya 7 tahun itu. Mereka akan bertemu kelompok manusia pelik yang digelar Ya'juj dan Ma'juj. Satu lagi tanda akhir hari kiamat. Satu lagi fasa ujian di akhir zaman. Dajjal telah dibunuh di Kota Lut. Maka ketika itu, Nabi Isa AS telah memerintah muka bumi ini dalam keadaan yang aman dan penuh dengan kasih sayang dan keadilan. Sekitar 7 tahun ketika itu berlakulah keringnya Tasik Galili ataupun Sea of Galili ataupun Buhairah Tabariyah yang berada di Palestin. Maka ketika mula surutnya air daripada Tasik Galili itu, maka tembok Ya'juj dan Ma'juj mula terbuka. Maka kumpulan pertama keluar daripada empangan ini pergi kepada Tasik Galili. Mereka mengeringkan air, mereka minum air sehingga kering, baki-baki daripada Tasik Galili ini. Sehinggalah ketika air di Tasik Galili itu kering, maka seluruh tembok itu pecah. Dan ketika itu keluarlah kumpulan kedua. Kumpulan kedua ini keluar dan mereka sampai di Tasik Galili dan mereka berkata, ah, bukankah dulu tasik ini penuh dengan air? Tapi sekarang telah kering dan telah tombangnya tembok yang dibina oleh Zulkarnain yang mengurung mereka. Maka ketika itu Ya'juj dan Ma'juj mula membuat angkara sehinggalah Nabi Isa AS memerintahkan untuk orang beriman ketika itu membuat tembok bagi melindungi diri mereka daripada angkara Ya'juj dan Ma'juj. Ya'juj dan Ma'juj. Manusia atau satu makhluk lain yang akan muncul di akhir zaman nanti. Kemunculan Ya'juj dan Ma'juj diketahui melalui surah Al-Kahfi yang merupakan surah ke-18 di dalam Al-Quran. Di dalam surah tersebut, digambarkan bahawa Ya'juj dan Ma'juj merupakan satu kaum manusia yang sentiasa melakukan kerosakan di muka bumi. Menurut Ibnu Kathir, Ya'juj dan Ma'juj termasuk daripada keturunan Nabi Adam AS. Hakikat Ya'juj dan Ma'juj itu sendiri ialah manusia biasa sama seperti kita yang memerlukan makan dan minum untuk terus hidup. Akan tetapi, menurut seorang ulama yang bernama Syekh Al-Maraghi, beliau mengatakan meskipun Ya'juj dan Ma'juj ini ialah manusia biasa, namun mereka ialah satu bangsa yang mempunyai tahap pemikiran yang sangat lemah. Kalau kita perhatikan perkataan bahasa Arab bila disebut dalam Al-Quran, semuanya datang daripada bahasa Arab yang asal. Cuma mereka beza-beza pandangan. Apa ni Ya'juj dan Ma'juj ni? Antara yang mengatakan daripada perkataan Ajaja Majaja. Kan itu kita melihat dalam surah Al-Kahfi Allah menceritakan wa taragna ba'dahum yawma idzi yamuju fi ba'd wa nufikha fi suri fajama'nahum jam'a. Bahawa perkataan Majaj ni bererti berombak-ombak. Jadi bila digunakan Ma'juj atau wazan yaf'ul ataupun maf'ul, ia merujuk kepada ketidakseimbangan. Jadi seolah-olah digambarkan bahawa mereka ni merupakan bangsa yang begitu degil, yang rakus, yang bila bayangkan mereka berjalan ketika nak berkumpul di pintu Lut itu, maka mereka akan minum Tasik Tabariyah itu sampai kering. Bayangkan, begitu sekali sifat yang ada pada Ya'juj Ma'juj. Daripada An-Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu, bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Allah Subhanahu wa taala akan mengutuskan Ya'juj dan Ma'juj dan mereka akan datang dari segala penjuru dengan begitu cepat. Mereka akan melalui Tasik Tabari dan meminum apa yang ada di dalamnya sehingga kering. Lalu datanglah orang yang terakhir daripada kalangan mereka dan berkata, tadi ada air di tasik ini. Berdasarkan hadis riwayat Muslim ini, maka ketahuilah kita terdapat kaitan
Di antara kemunculan Ya'juj dan Ma'juj dan keringnya Tasik Tabari satu hari nanti. Ini jelas membuktikan bahawa bilangan mereka terlalu ramai sehingga tidak tersisa sedikit pun air setelah diminum mereka. Bahkan di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala telah berfirman mengenai kerakusan Ya'juj dan Ma'juj setelah mereka terlepas dari tembok yang mengurung mereka. Surah Al-Anbiya ayat 96 yang bermaksud, demikianlah keadaan mereka sehingga apabila terbuka tembok yang menyekat Ya'juj dan Ma'juj, mereka meluru turun dari tiap-tiap tempat yang tinggi. Keluar Ya'juj dan Ma'juj ini boleh kita lihat daripada surah Al-Kahfi sendiri ketika Zulkarnain berjaya mengurung mereka dan Zulkarnain mengatakan bahawa mereka akan tinggal sehinggalah satu keadaan yang Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui. Maka ketika itu sampai masanya Ya'juj dan Ma'juj ini akan keluar ketika tembok yang dibina oleh Zulkarnain ini terpecah. Saya pernah bertanya dengan Imam Al-Aqsa, Syekh Yusuf Abu Sunainah mengenai peristiwa-peristiwa akhir zaman ini. Apakah kaitannya dengan Tasik Galili dan keringnya Tasik Galili sebagai tanda kepada keluarnya Ya'juj dan Ma'juj? Saya pernah bertanya dengan Imam Al-Aqsa, Syekh Yusuf Abu Sunainah mengenai peristiwa-peristiwa akhir zaman ini. Apakah kaitannya dengan Tasik Galili dan keringnya Tasik Galili sebagai tanda kepada keluarnya Ya'juj dan Ma'juj? Jadi mengikut sebahagian pendapat daripada naratif yang diambil daripada ulama-ulama Jerusalem bahawa tekanan yang berada di Tasik Galili itu yang menyebabkan pintu tembok Ya'juj dan Ma'juj itu tertahan dan tidak pecah. Dan sebab itu kalau kita lihat apabila tasik itu mulai surut, maka tembok itu sudah tidak berapa kuat. Sebab itu ketika tembok pertama pecah dan kumpulan pertama keluar, pertama sekali mereka mengeringkan Tasik Galili. Sebab tekanan di tasik itu telah hilang dan menyebabkan keseluruhan tembok itu telah runtuh. Ya'juj dan Ma'juj, mereka dikatakan akan membawa kemusnahan di atas muka bumi ini. Bahkan mereka juga tidak terkalahkan oleh mana-mana tentera meskipun yang memimpin mereka ialah Nabi Isa AS. Ya'juj dan Ma'juj disebut dalam versi bahasa Inggeris ada Gog and Magog. Itu dua bangsa yang macam manusia tetapi bukan manusia, tapi sifat kebinatangan yang ada pada mereka. Merosakkan kehidupan-kehidupan, merosakkan membunuh manusia dan merosakkan tamadun-tamadun yang dibangunkan oleh manusia. Jadi dua bangsa makhluk aneh ini ketika mereka keluar, maka ujian kepada manusia ketika itu iaitu mereka terpaksa menyelamatkan diri mereka dan mereka membina tembok. Kalau dahulu Zulkarnain membina tembok untuk mengurung mereka, kali ini manusia pula membina tembok untuk menyelamatkan diri mereka. Di dalam petikan Bayan Linas yang diambil dari laman web Mufti Wilayah Persekutuan, Ya'juj dan Ma'juj adalah daripada golongan manusia. Ya'juj dianggap sebagai satu kabilah dan Ma'juj pula dianggap satu kabilah yang lain. Kedua-duanya daripada keturunan Nabi Adam AS dan kedua-duanya daripada nasab Yafis bin Nuh AS. Ini bermakna Ya'juj dan Ma'juj telah pun wujud pada hari ini. Malah mereka juga telah beranak pinak dengan jumlah kelahiran yang sangat banyak. Menurut seorang ulama bernama Syekh Abdul Karim Khatib, beliau berkata, tidaklah diketahui sama ada Ya'juj dan Ma'juj ini mempunyai perbezaan yang ketara dari sudut tubuh badan mereka. Namun, Ya'juj dan Ma'juj berkemungkinan mempunyai kelainan dari segi warna kulit, akhlak, adat dan juga kekuatan mereka. Nabi SAW meriwayatkan satu hadis dan hadis itu diriwayatkan oleh Al-Imam Ahmad tentang ciri rupa Ya'juj Ma'juj yang akan melakukan kerosakan terbesar di atas muka bumi Allah. Nabi sebut, innahum aradul wujuh, mempunyai wajah yang lebar, sigharul uyun, mata mereka sepet, syaqra syu'ur, rambut mereka perang, wujuhuhum mudawwarah katturus,
dan wajah mereka bulat seperti perisai. Kita kalau di Malaysia ni mungkin agak jauh untuk kita bayangkan, tapi kalau kita pernah ke banyak tempat di dua negara, ada satu bangsa dalam dunia ni, kalau kita jumpa orang dia, ramai yang bermuka bulat, mudawarah dan bermata sepet. Saya tak kata yang tu Ya'juj wa Ma'juj, tapi saya nak beritahu, kita boleh bayangkan bila Nabi sebut mata mereka sepet, muka mereka bulat dan lebar, dan rambut mereka perang. Dan apabila orang melihat Ya'juj wa Ma'juj tu, orang akan nampak mereka adalah satu kaum yang bengis. Satu kaum yang bengis. Yang ini pendapat daripada para ulama lah. Adapun sifat yang Nabi sebut, tiga sifat tadi. Sebahagian ulama berpendapat Ya'juj dan Ma'juj melakukan kerosakan dan keganasan dengan menerkam ke atas mangsanya seperti binatang yang merangkak, liar dan ganas. Sesiapa yang berjumpa dengan mereka nescaya akan disiksa serta dibunuh. Menurut seorang ulama yang bernama Imam Al-Alusi, beliau berpendapat bahawa Ya'juj dan Ma'juj berkemungkinan diberi kelebihan umur yang panjang. Maka tidak hairanlah jumlah mereka boleh menjadi begitu banyak sekiranya keluar suatu hari nanti. Apa yang kita perhatikan daripada ayat Allah SWT, kisah bagaimana Zulkarnain alaihi salam, seorang wali Allah, ketika bertemu dengan rakyatnya, lalu rakyat itu telah minta kepadanya. Lalu beliau menjawab, qala ma makani fi rabbi khair fa a'inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma atuni zubar al hadid. Iaitu bila Zulkarnain datang menziarahi rakyatnya yang luas itu dari timur ke barat, maka mereka berkata kepada Zulkarnain, raja yang adil yang hebat ini, bahawa Ya'juj dan Ma'juj ini merupakan bangsa yang merosakkan kami, menganiaya kami, membunuh kami sewenang-wenangnya. Maka Zulkarnain telah minta mereka untuk membuat tembok di bawah supervisionnya, penyeliaannya. Jadi di sini kita dapat lihat bahawa sikap Ya'juj dan Ma'juj ini merupakan bangsa yang ganas. Bangkali ada setengah ulama mengatakan macam Tahir Ibn Ashur kata bahawa maksud Ya'juj dan Ma'juj ini seperti orang Mongol dahulu yang datang membunuh umat Islam di Baghdad, berapa ratus ribu, mungkin juta seperti disebut oleh Ibn Khaldun. Jadi kembali kepada kisah Ya'juj dan Ma'juj ini adalah merupakan bangsa yang hebat, perkembangannya dahsyat. Kerana disebut dalam satu hadis tentang Asyaratu Sa'ah, contohnya dalam Abi Dawud At-Tayalisi, mengatakan bahawa begitu cepat penyebarannya dan juga perkembangan berkembang biaknya. Keturunannya itu sampai nak ibaratkan kalau seorang daripada orang biasa macam kita, tapi pada mereka ada 1,000 orang. Jadi inilah yang digambarkan Alfan Fasaidan, kata Nabi kita SAW bahawa bilangan mereka ni berkembang biak begitu cepat dan kejahatan yang mereka lakukan begitu berluasa sehingga tidak dapat dikontrol oleh sesiapa pun. Telah diterangkan antara ciri-ciri yang ada pada bangsa Ya'juj dan Ma'juj ialah bermata sepet, mempunyai bentuk hidung yang agak kecil, berambut keperang-perangan, berdahi lebar dan mempunyai tubuh yang agak gagah. Mereka juga dikatakan mempunyai bilangan yang lebih banyak berbanding manusia biasa. Ini seperti mana yang telah disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadis yang bermaksud, tidak meninggal seorang daripada mereka, yakni Ya'juj dan Ma'juj, sehingga lahir daripadanya 1,000 orang. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, yang diriwayatkan oleh al-Imam At-Tabrani, yang dikatakan oleh al-Haythami, perawinya thiqah, terpercaya, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawa Ya'juj dan Ma'juj itu adalah daripada keturunan Nabi Adam, dan sekiranya mereka ini dilepaskan, nescaya mereka akan merosakkan kehidupan yang banyak. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa dan tidak seorang lelaki pun daripada kalangan mereka yang meninggal, melainkan mereka meninggalkan 100 ataupun lebih anak. Dan mereka ini meninggalkan umat-umat selepas mereka, iaitu tawil, taris dan juga mansak. Sebahagian daripada para ilmuwan cuba mengaitkan taris, tawil dan mansak ini dengan umat ataupun bangsa yang berada di Asia Tengah. Kerana dalam sebuah riwayat lain, Nabi SAW bila menyifatkan tentang Ya'juj dan Ma'juj ini, disifatkan dengan mata yang sepet, dengan muka yang agak pesek sikit ataupun muka yang macam
lebar sikit, rambut yang perang. Sifat-sifat dan ciri-ciri ini boleh kita katakan mereka yang berada di kawasan atas sana ni, di kawasan Mongolia, Turkistan, apa nama, Azerbaijan, Dagestan. Di kawasan-kawasan itu kita akan melihat satu bangsa yang agak putih, yang tegap, yang bermata sepit, mukanya juga antara China dan Rusia. Dan mereka mengatakan mereka ini adalah mewakili ataupun mempunyai ciri-ciri Ya'juj dan Ma'juj. Tapi kita tidak mahu untuk nak sabitkan mana-mana kaum dan bangsa ini dengan Ya'juj dan Ma'juj. Tetapi apabila mereka keluar satu hari nanti, begitulah lebih kurang ciri-ciri mereka. Apabila diteliti, garis masa di antara kewujudan Ya'juj dan Ma'juj serta kemunculan Dajjal Al-Masih. Maka timbullah persoalan, adakah Dajjal akan menguasai Ya'juj dan Ma'juj seperti dia menguasai manusia yang lain? Kedua-duanya merupakan makhluk Allah yang dikatakan sangat kufur kerana melakukan perkara-perkara yang dibenci olehnya. Namun, apakah mereka berada di bawah satu payung yang sama di mana mereka menjadi musuh kepada manusia? Maka persoalan ini akan berbalik kepada tujuan kewujudan serta kemunculan dua figura ini pada akhir zaman nanti. Dajjal akan dibunuh oleh Nabi Isa. Dan yang kedua, Allah SWT telah takdirkan bahawa Ya'juj Ma'juj sendiri tidak boleh dikalahkan oleh Nabi Isa dan akan dikalahkan oleh tentera lain yang akan dibawa oleh Allah selepas itu. Maka dia tak diduduk sezamanlah. Allah datangkan Dajjal yang merupakan terkuat ketika itu. Allah tunjukkan kuasa Allah dengan mendatangkan Isa alaihissalam. Dengan hanya satu tikaman, mati Dajjal. Kemudian Allah datangkan pula untuk menunjukkan kuasa Allah bahawa Isa yang kuat tadi tidak boleh mengalahkan Ya'juj wa Ma'juj. Untuk kita umat Nabi Muhammad berfikir bahawa kuasa yang terkuat ini dia tak habis. Dia tak habis bila keluar Ya'juj wa Ma'juj sehingga Allah menyebut kepada Isa, wahai Isa, kumpulan ini tidak boleh ditandingi oleh kamu. Jangan bertempur, selamatkan semua umat Islam. Naik Nabi Isa yang kuat tadi bermunajat di atas gunung dan akhirnya Allah menghantar dengan kuasa dan kehendak Allah nak tunjuk kepada kita ni, orang-orang manusia ni, bahawa yang paling kuat sekali ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Aku hanya menghantar ulat ni saja, mengalahkan satu pasukan tentera yang begitu kuat iaitu Ya'juj wa Ma'juj yang Nabi Isa sendiri tak boleh nak kalahkan mereka ni. Jadi di situ hikmah dia kita boleh faham, subhanallah. Hikmah dia Allah nak bagi tahu yang paling kuat adalah semua yang berkait dengan kehendak aku dan ketentuan aku. Dan kita boleh nampak ulat kecil tadi inilah menjadi tentera yang paling kuat sekali di atas muka bumi Allah. Keyakinan terhadap adanya Ya'juj dan Ma'juj tidak hanya dipercayai seluruh umat Islam. Akan tetapi penganut agama lain turut mempercayai kewujudan makhluk pemusnah ini. Ini terbukti apabila kita membuka lembaran kisah kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu ketika dahulu. Baginda sallallahu alaihi wasallam pernah ditanyakan oleh ahli-ahli kitab tentang kisah Zulkarnain yang terdapat di dalam kitab-kitab mereka. Mereka meragui dan sengaja menguji kenabian baginda pada ketika itu. Menurut mereka, sekiranya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu benar-benar seorang nabi seperti yang didakwa, maka sudah pastilah baginda boleh menjawab persoalan tersebut. Lalu dengan izin Allah Subhanahu wa taala, baginda sallallahu alaihi wasallam telah diilhamkan kisah ini dan mampu menjawab setiap pertanyaan mereka dengan fasih. Kesimpulannya, kenapa kita perlu tahu kisah Ya'juj dan Ma'juj ini? Yang pertamanya, kita akan dapat melihat
kebenaran kisah Al-Quran ya. Sebab banyak kisah-kisah Al-Quran ni satu ketika dahulu orang tak boleh nak logikkan. Ha, contoh macam Zulkarnain itu siapa. Ha, tapi bila telah dia buat kajian-kajian, maknanya hari ini ahli sejarah telah membuktikan mereka itu siapa. Dengan wujudnya figura Zulkarnain itu, maka Quran menyambung kisah bagaimana kisah Zulkarnain bersama dengan Ya'juj dan Ma'juj. Jadi maknanya hikmah dia adalah untuk kita lihat kebenaran kisah Al-Quran itu sendiri. Yang keduanya, persediaan kita. Kalaulah nanti satu hari nanti sama ada kita atau anak kita atau cucu kita melalui zaman, kan? Maknanya mungkin Imam Mahdi, kemudian Dajjal, kemudian Nabi Isa. Maknanya setiap masa tidak selamanya kita hidup dalam keadaan yang senang dan tenang. Maka ketika zaman Imam Mahdi dalam keadaan tenang, datang Dajjal menghuru-harakan keadaan. Kemudian datang Nabi Isa AS untuk mengamankan kembali keadaan. Maka tidak selamanya aman itu, maka datang pula Ya'juj dan Ma'juj menghuru-harakan lagi keadaan hidup manusia ini. Jadi itulah keadaan hidup kita manusia, bahawa kita disulamkan dengan kesenangan dan juga kesusahan. Yang seperti mana yang Allah pernah sebut dalam Quran, inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya di sebalik kesusahan itu pasti ada kesenangan. Jadi melihat kepada kisah Ya'juj dan Ma'juj dan seluruh kisah-kisah figura akhir zaman ini, kita belajar sesuatu bahawa kita perlu bersedia. Dalam keadaan kita senang, tidak selamanya kita senang. Dan perlu sentiasa positif dalam keadaan kita susah, tidak selamanya kita susah. Sebagai orang Islam, beriman kepada perkara-perkara ghaib menjadi salah satu syarat di dalam rukun iman. Ini termasuklah mempercayai kewujudan serta kemunculan Ya'juj dan Ma'juj suatu hari nanti. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kita sedikit ilmu di dalam memahami perkara ini. Amin ya rabbal alamin.